Hanya dalam tempoh 7 bulan, Kerajaan Sarawak dan Petronas berjaya mencapai kata sepakat dalam rundingan berkaitan pengurusan minyak dan gas di bumi Kenyalang. Kesepakatan direalisasi menerusi perjanjian penyelesaian komersial yang dimeterai kedua-dua pihak di Ibu Negara hari ini. Langkah bersejarah itu bakal mewujudkan suasana perniagaan dan pelaburan lebih stabil, seterusnya menjamin kelangsungan industri minyak dan gas negara. Menerusi perjanjian ini, rangka kerja perundingan bakal diwujudkan bagi meningkatkan kerjasama kedua-dua pihak dalam projek huluan dan hiliran. Juga bagi memudahkan pemantauan dilakukan terhadap pelaksanaan terma-terma dalam perjanjian tersebut. Untuk itu, jawatan kuasa penyelarasan bersama JCC dan dialog strategi tahunan ASD akan diwujudkan. Manakala Petros, iaitu anak syarikat milik Kerajaan Negeri Sarawak, diberi kuasa untuk mengurus dan menjalankan operasi petroleum di pesisir pantai. These platforms will be co-chaired between Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi, Dr. Habang Haji Abdul Rahman Zohari, Chief Minister of Sarawak, and Tan Sri Ahmad Nizam Saleh, Chairman of the Petronas Board. As mentioned, the agreement will open new avenues for collaboration between Petronas and Petros, which includes the development of the Sarawak Gas Master Plan and ongoing efforts to encourage more participation by Sarawakian vendors. Sementara itu, Timbalan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, Kerajaan Negeri akan bekerjasama dengan Petronas untuk mewujud dan mengekalkan persekitaran mesra pelaburan yang kondusif dan stabil. Ia bagi memastikan pembangunan industri minyak dan gas yang mapan di Sarawak. The signing of this commercial settlement agreement will herald the revival of onshore mining in Sarawak, the only place in Malaysia where upstream petroleum activities is taking place. The state government has already issued to Petros 2 oil mining leases covering areas in Miri and near Marudi to kickstart petroleum operation. Sarawak kini menyumbang kepada 60% pengeluaran gas asli negara dan lebih 25% pengeluaran minyak negara. Salah satu kompleks gas asli cecair LNG terletak di Bintulu yang mengeluarkan 28 juta tan LNG setahun.